Nggak boleh 5 orang. Oh iya kan? Allah. Oh ya sudah lah tuh. Gitu loh, Khairul. Khairul pula nih, dengan Khairul. Aku pikir NPC dulu tadi, namanya kau pula nih, udah. Woi, kasih nggak kena. Apa tuh? Aku pun pikir apa terbang-terbang dari tadi. Kenapa dia meletup tuh? Kayak rupanya. Tidak pas ya, Gi. Apa yang diburu polis dia, Sarizan? Aku bunuh diri. Kau di situ kenapa? Gitu bang Gam-Gam. Ya, ada timing betul. Gambar. Oke, cukup, sudah. Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. How can I help? Apa lagi yang ingin maksud? Call again. Goodbye. Siapa maker nih, lo? Siapa maker? Baik, nek aku. Panek. Tak boleh kado orang. Tak ada boleh. Iya, satu star lagi ya dia. Oh. Hati ini. Hello, Pegasus Lifestyle Management. How can I help you? Masuk gila cepat. Ada pos ya, di belakang. Kenapa aku satu ini? Dua orang ya. Sorry lah. Beautiful new aircraft is waiting at our nearest airfield. We hope you're very happy, sir. Jadi airfield itu ada begitu kapal. Boleh kolek ya. Hello, you're through to Pegasus Lifestyle Management. How can I help? Thank you, sir. Your spectacular aircraft is now ready for you at our nearest airfield. Call again. Goodbye. Ini sekolah sniper, guys. Bukan sniper lah, maksudnya rifle. Boleh lah, asal kau nampak. Wih. Bahaya si Kai. Mati. Dia sungkur bunuh dah. Semat jauh dia mati. Gila. Keren ada naik bos. Boleh naik lah. Eh, kenapa dia sangkut? Dia sangkut dia macam... Wih, boleh nih, boleh nih. Nak laju nih, selesai. Aish, mami Aish. Ada peluru? Ada. Berapa pelurunya? Wih, itu polis ada polis. 600 ya, 600. Berapa? 600. Oh, banyak gak? Wih. Polisnya bago. Oh, tapi bisa warna iklan, warna jalan. Oh, mana kita polis tiba aku, lari lah. 3 bintang saja. Kenapa bosan dia oleh polis? Oh, tak bergerak oh, terus. Bong. Dari mana lagi ni? Bagus juga kereta sini ni. Ada OB 9F. Gila lah. Nah, jadi izin. Di bawah kan dia. Oh, pokoknya macam ni ni, sasso, bobol.
Nah, nasa jatuh kena cerita. Gila, dia punya net ni kan kalah besi loh. Suka aja, suka aja. Kejap tu. Di bawah pada gila, bawa dia cari zen lah. Ada sini bro cari zen, eh tengok. Kau di atas kau? Terbang kami. Di atas, di atas. Kereta. Aduh. Deluxo. Deluxo jo. Bawa tanah lah saya, boleh bawa tanah. Oh, eh, sini dia sepak tau. Poin ke polis. Wih, siapa tembak? Poin! Dari atas dia sepak tau. Dasar. Kena hamun. Kau di mana? Saya di bawah sih. Wah. Apa sahaja polis ni? Gila si Kai bertapuk sat. Woi. Jatuh. Kena kau bertapuk sih. Di sini polis sini, sini. Tiba-tiba. Hei, wah anjir. Hei, lo. Masuk kau, hei, mana? Masuk, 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 masuk. Masuk siapa? Polis sini. Mantap, terbang-terbang. Kenapa 5 bintang nih gila? Kenapa 5 star nih bener? Astaga, terus gila. Nih kalau kena kejar jet nih. Gila lah. Terus buat 3 bintang. Oh, agak silam. Wih dah, tinggi juga nih, kamu baru pilih bulan gini. Di matahari, udah kita. Enggak risau. The heck? Aku tadi mana obat tapok? Macam ada orang ikut? Mana? Sharizen. Sharizen. Ngikut. Aku gak kejar gak ada bintang. Tapi dia di bawah lah. Dia gak mau gila. Bahaya sih Sharizen. Oke habis. Mantap, jadi mau terjun. Hei, aku boleh wah. Let's do, let's do. Kok ada pas juga. Wih. Wah, hujat lo. If it isn't my creepy silent friend, how can I help? Okay, my friend, I'll take care of the LSPD. Leave it to me. Hai. Dulu aku tidak makanan. Mbak lama tinggal lah. Dikit deh lah beli. Oke. Okay. Let's go, let's go, let's go. Tingginya kamu gila. Wrong lane. Next lane, next lane, next lane. Nggak apa ya gila, kita mau kasih bilang bintang nih gila, jangan. Gila sih Syaraza. Mana gila kamu? Denek kali. Jangan nantembak. Eh, astaga. Wena. Itu sa. Venom serba. Venom cross yo.
Aduh yang Shirizen. Ibu polis di atas kepala kau. Jadi decoy. Banyak banget tiga helikopter kejar. Alhamdulillah. Cih, ada helikopter. Woi, sampai atas pula. Kau yang tadi mana nih, Bro? Ingat tadi saya kita dijaga. Coba pergi mematari. Sampai itu. Kena dawai sial. Air, tapi sedikit sudah. Oke. Sudah banget sebetulnya. Apa ada polis nih, Budo? Tadi hilang. Sedang datang pergi sini, dia bawa lagi polis. Tadi saya. Tidak ada kubawa. Anjir, nonton gua yang Dia mau bawa pi matahari. Matahari. Hilang batu senjin. Oh, pandai hilang enjin. Okay. Ya, kita coba. Aku skydiving nih. Kenapa? Bagaimana sudah kamu cukup? Di langit. Di langit, bos. Nama gua. Ada limit ke deluxe, so, guys? Ya tahu. Kami try. Mana tapi pergi Pluto kan tiba-tiba. Gak bisa motor aku naik. Sedih ya. Wih, bodoh. Nggak nampak sudah bawa lagi lah. Wih, macam masakan parasyut cuma aku mati nih. Kenapa parasyut? Parasyut. Hah? Oh. Selamat motor tuh. Macam tidak limit lah. Macam tidak limit, gila. Nggak salah kena empak pulang. Ini terjun ini. Wah, jaga lah kau, Kai. Itu, aja terjun sama tujer. Terjun lah. Sama pisau pula, Bani. Dinding nih, anu. Mati gak kereta? Kita mati gak dalam kereta kalau kita bampas? Try. Aduh, ya, pada bampas tadi lagi. Oi. Enggak, Jo. Gila. Replay fisik, Pak. Takut sih, bos, gini. Yang ambil makanan. Jir, kau ada parasyut ke, Jir? Ajar. Oh ya, tidak. Kau ada parasyut, tidak? Tidak. Tidak, kak. Kau ambil parasyut cepat kau. Mana? Deluxe. Kita tuh kita pergi atas nih, kita anu nih, kita terjun pergi atas. Tanda parasyut. Alright. Sabar. Fokus. Mudo. Kenapa keluar? Oh ya.
Parachute tu gila, ambil parachute tu. Jangan kau lompat lah, parachute sini. Mana tangga dia ni? Sini boleh parachute. Ambil parachute. Oh isi ini gila parachute. Mana ada? Sebelah sini. Di penjuru. Ada ga sini? Ini, ini. Di penjuru tadi. Kiri. Ya, di atas ini pun ada apa juga? Di atasnya ada juga. Ambil. Kita mau Red Bull punya challenge dong dari atas tuh. Kalau di atas. Sini. What challenge yo? Red Bull. Cem. Cem teda aja. Teda aja. Coba. Saya lihat dulu ya. Cepat beli dulu lah. Nah, coba connect kau. Tumpang di atas. Ini tekan apa kalau parachute? Anu. Tekan apa Pak? Dia auto parachute. Ya, itu saya. Bodoh muat dia gila. Tuh. Boom, mati. Sempat lagi. Bodoh. Mana parachute tau sini? Red Bull challenge ya, Red Bull. Maka ada buah helikopter, buah kapal terbang dari tadi. Landing. Siang. Hi. Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. How can I help? Oh yeah. Okay. Great. The aircraft is waiting for you at our nearest airfield. We trust you'll be happy, sir. Oke. Okay. Nah, let's go. Red Bull challenge. Jom. Let's go. Siapa di atas kita? Harizon ya. Harizon. Yeah. Ah, kapal tu. Ah, ramai-ramai bah Red Bull. Red Bull. Hai, jom. Red Bull. Ya, yeah, Red Bull. Red Bull challenge. Boleh, bah. Bawa Syahish.
apa?